గెక gutగగ 9గెి విరలదాల ఇబవారటడి بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Puan-puan dan puan-puan sekalian Muslimin dan muslimat yang Allah rahmati Lagi Allah kasihi Rahimani wa rahimakumullah Syukur kita tidak terhingga kepada Allah SWT Pada petang ini Kita dapat menyambung Pembelajaran kita seperti mana yang kita rancangkan setiap Ahad jam 2.30 petang yang mana pengisian kita pada petang ini merupakan pengisian siri yang ke-17 ya ini bermakna ini adalah pertemuan kita yang ke-17 alhamdulillah petang ini kita akan menyambung beberapa perkara di dalam bab yang kelima. Okay. sebelum itu ingin saya maklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, bahawasanya nota seperti yang saya paparkan di Zoom ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan di ruangan chat. Jadi dekat ruangan Zoom ini ruangan chat saya telah letakkan link Google Drive untuk tajuk nota malam ikan. Jadi dekat nota tersebut, dekat link Google Drive tersebut, sila rujuk nota yang ke-12. Dia tulis dekat situ, S12. Jadi itulah nota yang kita akan gunakan untuk sesi kelas kita pada petang ini. Jadi sesiapa yang tertinggal ataupun baru mengikuti pengisian pada petang ini Dr. jangan bimbang kerana pertama nota semua ada pada siri yang pertama sehinggalah kepada siri yang minggu lepas semua berada di link Google Drive yang ada setelah ada diletakkan ya sama ada di ruangan komen FB ataupun di ruangan Zoom ini jadi kalau ada sesiapa yang belum uh, mendapat link tersebut, saya minta rakan-rakan di dalam Zoom untuk uh, berkongsikan link tersebut supaya semua yang mengikuti pengisian pada petang ini dapat uh, merujuk kepada nota yang kita gunakan. Begitu juga bagi sesiapa yang ingin melihat uh, rakaman Uh, tajuk tentang malaikat ini tuan-tuan dan puan boleh dapati di FB page Akademi Tadabur Malaysia jadi kalau tuan-tuan uh, buka uh, page tersebut tuan-tuan boleh uh, melihat senarai rakaman-rakaman kuliah yang lalu uh, tajuk mudahnya tajuk dia adalah mengenali makhluk yang bersayap dalam kurungan ha, diletakkan siri 1, siri 2, sehinggalah kepada siri yang ke-17 pada petang ini. Jadi sebelum kita menyambung uh, pembelajaran kita, pengisian pada petang ini, izinkan saya mengemukakan sekali lagi uh, kepada tuan-tuan dan perempuan, eh uh, sekejap ya uh, saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan tentang dah sampai ke mana pengisian kita pada petang ini okey kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, merujuk nota untuk siri yang pertama uh, untuk siri yang pertama tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh melihat senarai kandungan pengisian pada setiap petang ini dia berada pada muka surat yang ke-15. 16, 17. Okey, sebelum tu saya ingin kepastian adakah suara saya tuan-tuan dapat dengar dengan jelas? Dengar Ustaz, jelas. Oh, kejap. Saya guna headphone tapi saya tak pasang dekat situ sekejap ya. Jelas ya? Okey, jap. Okey. Kejap sekali. Okey, jelas tak suara saya? Jelas, Ustaz. Alhamdulillah. Okey. Nota yang saya paparkan yang siri 17 adakah tuan-tuan dan puan telah perolehi? Okey. Nota ni kita bagi pada minggu lepas. Okey. Kalau kita rujuk eh, pada uh, senarai tajuk-tajuk yang kita akan belajar dan telah pun belajar, jadi kalau nak tahu dah tajuk lepas-lepas tu siri satu tentang apa, uh, siri dua tu, yang tu boleh rujuk pada rakaman lah, boleh tengok kepada nota. Okay, tetapi dari sudut bab, bab bagi sesiapa yang dia ingin mendalami Salah satu daripada rukun iman seperti beriman kepada para malaikat ni mengikut silibusnya kita telah menyenaraikan ada lebih kurang dalam sepuluh bab. Kecamnya uh, ada sepuluh bab uh, sampai sini ada sepuluh bab. Uh, setiap bab mengandungi beberapa topik-topik kecil. Okay kita untuk siri petang ini kita sebenarnya dah sampai kepada bab yang kelima. Ha, dah sampai kepada bab yang kelima. Bab yang kelima ni adalah bab berkaitan tentang bagaimanakah hubungan malaikat dengan nabi Adam dan keturunan keturunan Adam. Ha, jadi bab nombor lima ni uh, kita akan dapat tahu tentang apa yang malaikat dah buat. Sejak Nabi Allah Adam sampailah ya akan sampailah kepada kisah Nabi Allah Isa. Ha, jadi dalam bab nombor lima ni kalau tengok dekat tajuk last sekali tu kan ha, kita akan jumpa menemani bukan menemai menemani Nabi Allah Isa. Ha, itu cerita pasal malaikat. Tapi bukanlah malaikat tu dia berfungsi hanya pada ketika Nabi Isa turun tak. tetapi sampailah adik akhirat, sampailah bila-bila. Tetapi tajuk bab yang kelima ni bab yang fokus tentang apa yang para malaikat buat. Apa fungsi malaikat tu kepada anak-anak Adam ni. Jadi alhamdulillah kita dah belajar beberapa siri. Jadi untuk petang ini kita akan kita akan sambung yang ini. Uh, kita akan sambung yang ini. Uh, kita akan sambung ah uh, yang inilah uh, memberi khabar gembira kepada orang yang beriman. Jadi kalau kita nak tengok topik-topik uh, tu nanti kita boleh bukalah pada setiap bab. Ha uh, ini bermakna alhamdulillah bab yang pertama kita dah selesai belajar. Okay, bab kedua pun kita dah selesai tajam, bab ketiga pun dah, bab empat pun dah Sekarang kita fokus ke bab yang kelima Bab yang kelima ni, uh, insyaAllah Kalau ikut pada susunan, kita akan tamatkan bab kelima ni pada minggu depan InsyaAllah Itu pada perancangan dia ha, Jadi saya sebut maklumat ini supaya Sesiapa yang dah biasa mengikuti Tuan-tuan tahu uh, dapat mengukuhkan lagi hala tuju pengisian pada setiap hari Ahad petang ini. Jadi kalau sesiapa yang baru mengikuti tuan, -tuan dah dapat mengetahui uh, di mana dah sampai uh, tajuk apa pengisian pada petang ini. Jadi kita terus pergi kepada nota untuk siri yang ke-17 seperti yang saya paparkan di hadapan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita pergi kepada perkara yang ke-19. Perkara yang ke-19 adalah para malaikat ini ada di kalangan mereka yang dia ini menyampaikan berita gembira kepada orang yang beriman. Maknanya malaikat ni memang Allah ada utuskan dia turun ke muka bumi kerja dia bagi tahu berita-berita gembira itulah di antara peranan malaikat dengan anak adam kita dengan malaikat ni sejak daripada kita dalam kandungan ibu kita yang telah kita kupas pada kuliah yang lalu sampailah kita mati duduk di alam kubur sampai kita di adik akhirat masuk syurga eh, pun kita tidak akan lari tidak akan terlepas kita tidak akan berpisah dengan para malaikat sebab itu betapa besarnya kesan jika boleh menguasai tajuk tentang malaikat supaya kita tidak merasa kesorangan kita akan merasa takut kita akan kita akan berhati-hati dalam kita buat sesuatu perkara kerana kita dikelilingi oleh para malaikat jadi kita tengok uh, beberapa contoh kisah benar yang memang Allah menghantar malaikat ni menyampaikan berita gembira. Contoh yang pertama, kita boleh tengok contoh beberapa para malaikat pernah datang menemui Nabi Allah Ibrahim dan alaihi salam dan juga kepada isterinya iaitu Sarah. Kita sedia maklum Nabi Allah Ibrahim berdasarkan faktanya memiliki dua isteri. Satu Hajar dikatakan namanya Hajar. Satu lagi adalah Sarah. Jadi ketika mana Allah Ta'ala nak menyampaikan berita Nabi Allah Ibrahim, dia mendapat anak. Kita sedia maklumkan Allah Ta'ala boleh sahaja menurunkan wahyu secara direct kepada Nabi Ibrahim kan. Boleh je Allah bagi Nabi Allah Ibrahim bermimpi, dia memimpi isteri dia hamil, boleh. Boleh saja Allah Taala me apa menyampaikan wahyu secara langsung kepada Nabi Allah Ibrahim. Tetapi hikmah Allah Allah Taala mengutuskan malaikat-malaikat jumpa dengan Nabi Ibrahim maklumat ini uh, kita, uh, rujukan kita pada petang ni kita boleh rujuk dalam surah hud ayat 69 hingga ayat 70 uh, 73 okey ini adalah salah satu ayat ya eh, daripada eh salah satu surah daripada tiga surah yang yang berkaitan Nabi Allah Ibrahim pernah didatangi oleh para malaikat ke rumah beliau yang Nabi Ibrahim menyambut dia sebagai tetamu. Sebenarnya ada tiga surah. Ha, kalau tuan sempat catat, tuan catat. Surah yang kedua, selain daripada surah Hud ayat 69 hingga 73, tuan-tuan boleh uh, rujuk dalam suratul Hijr. Ayat 51 sehingga ayat nombor 57. Suratul Hijr ayat 51 sampai ayat nombor 57. Surah yang ketiga yang ada memuatkan kisah Nabi Ibrahim didatangi oleh para malaikat dalam suratul Zariyat. Dalam suratul Zariyat ayat 24 sehingga ayat nombor 30 surah Zariyat ayat 24 sehingga ayat nombor 30. Okey, cuma pada petang ini kita hanya memberikan kepada satu tumpuan surah sahaja iaitu surah Hud ayat 69 hingga ayat 73. Kenapa kita hanya merujuk satu ayat? Jawapan dia adalah sebenarnya pasal nak jimat waktulah pertama. Yang kedua, uh, kita bukanlah nak Uh, memperincikan kisah Nabi Allah Ibrahim. Ya. Kita cuma nak menunjukkan bukti bahawasanya memang ada di kalangan malaikat yang ditugaskan menyampai berita gembira. Okay, kita tengok ayat nombor 69 hingga 73. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Okay. ja'at. Okey boleh tengok pada terjemahan teruslah. Okey, nota yang saya paparkan kalau tuan-tuan melihat di Zoom secara langsung, tuan-tuan nampak dengan jelas tak nota yang saya paparkan? Nampak. Jelas, jelas tak? ustaz. Alhamdulillah. Nampak nota kan? Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Okey. Ayat 99 ni Allah Taala berfirman, walaqad jaa'a rusuluna ibrahima bil bushra sesungguhnya dan sesungguhnya benar-benar saya setinggal perkataan benar-benar dan sesungguhnya benar-benar telah datangnya rusuluna rasul rasul kami maknanya utusan utusan kami ya. telah datang utusan utusan kami ha, telah datang utusan utusan kami kalau kita tengok dalam ayat itu dia menggunakan perkataan rusuluna jadi kita telah belajar pada siri-siri yang awal kadang-kadang dalam al-Quran Allah nak sebut malaikat Allah tak guna perkataan kalimah malaikat, Tetapi Allah menggunakan istilah Rasul. Ha, nah, seperti mana ayat nombor 69 ni. Ha, tapi kita kena tengok konteks ayat. Tidak semua perkataan Rasul merujuk kepada para malaikat. Kadang-kadang merujuk kepada para Rasul. Macam para Nabi lah. Ha, tetapi di sini rusuluna di sini dia merujuk kepada malaikat. Walaqad <Sasal> ja'at rusuluna. Okey, Allah mengatakan telah sesungguhnya telah datang utusan-utusan kami kepada siapa? Jelas Nabi Ibrahim disebutkan Ibrahim kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Malaikat ni datang buat apa? Bil bushra bil busyara maknanya membawa berita yang sangat menggembirakan. Ha, dekat sini bukti menunjukkan Allah pernah mengutuskan ha, para malaikat jumpa Nabi Ibrahim nak menyampaikan berita gembira yang sangat gembira bagaimana mereka nak menyampaikan berita gembira itu kepada Nabi Ibrahim kita kena baca keseluruhan ayat lah jadi apabila mereka sampai kepada rumah Nabi Allah Ibrahim mereka pun memberilah salam qalu salama mereka pun memberi salam maka Nabi Allah Ibrahim menjawab salam lepas tu dia kata qala salamun dia pun jawab salam apabila ada orang datang ke rumah Nabi Allah Ibrahim, dia buat apa? Dia cepat-cepat. Dia pergi menghidangkan jamuan untuk mereka. Ha ini adalah sunnah Nabi dalam kita melayani tetamu. Jadi orang dulu sangat mengalu-alukan kedatangan tetamu. Jadi Nabi Allah Ibrahim dia tak bersebar panjang. Tak lama, cepat saja. Macam macam ni kita kata tahu dia cepat, eh, cepat sebab dalam tu dia ada perkataan fama. Fama. Fa tu dia merujuk kepada kecepatan. Fama labitha. Ha, maksudnya tak lama kemudianlah, maksudnya cepatlah tu bukan dah bersembang sejam sembang sian dekat tetamu tu kan tak cepat-cepat dia pergi hidangkan jamuan dia hidangkan jamuan ni masya-Allah ya bukan jamuan yang biasa-biasa dia jamuakan apa biijlin Hanivin ijil ijil adalah anak lembu uh, anak lembu panggang yang dipanggang. Ah, dia kata. Arab kata mashwi kan. kan? Seekor anak lembu yang dipanggang. Ini adalah kemuliaan Nabi Allah Ibrahim dalam menyambut tetamunya. Tadi kita kata yang datang malaikat. Kita belajar malaikat tak makan dan minum. Tapi kenapa Nabi Ibrahim ni dia hidangkan seekor anak lembu yang dipanggang? Jawapannya adalah kerana Nabi Allah Ibrahim dia tak tahu yang datang ke rumah dia itu adalah malaikat. Macam mana Nabi Allah Ibrahim dia boleh tak tahu? Jawapan dia kerana Allah tak bagi tahulah. Kalau Allah Ta'ala bagi tahu Ibrahim, saat nanti datang malaikat ke rumah kau, tentu malaikat, tentu Nabi Ibrahim dia akan uh, dia tak akan bedangkan jamuan sebab apa? Sebab malaikat memang tak makan dan tak minum. Uh, ini menunjukkan bahawa Allah Ta'ala kalau tak bagi tahu kepada para para nabi, para rasulnya, para rasul pun tak tahu benda yang akan datang. Dia tak tahu. Itulah keterbatasannya pengetahuan para Rasul. Mereka pun tak tahu perkara yang raib. Sedangkan datang ke rumah dia tu adalah malaikat. Nanti kita akan nampak dengan lebih jelas lagi yang dia memang tak tahu itu malaikat. Kita tengok pada ayat nombor 70. Pada ayat nombor 70, Allah cerita فَلَمَّا أُرَآَ أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ wa aujas minhum khifah maka apabila dia iaitu ibrahim melihat tangan para malaikat itu tidak menyentuh hidangan itu dia berasa pelik akan keadaan mereka okey pertama pertama kita kena bincang dulu kenapa malaikat tu dia hulurkan tangan ha, hulurkan tangan kan tangan malaikat kan macam mana bentuk dia? Dia ada tangan macam manusia ke? Okey. Sebenarnya kita dah belajar pun sebelum ini bahawasanya memang salah satu sifat malaikat mereka boleh menyerupai mana-mana manusia. Malaikat Allah bagi kuasa kepada para malaikat mereka boleh menyerupai manusia. Sebab itu dia datang pergi rumah Ibrahim dalam rupa manusia. Tapi Nabi Ibrahim dia tidak tahu yang datang tu adalah malaikat. Jadi ketika dia tengok tangan uh, tetamu dia ni datang tak tak maksudnya tak tidak menjamah kepada seekor anak lembu yang dipanggang ni Nabi Allah Ibrahim dia rasa apa? Tuhan kata, Tuhan kata minhum khifah, dia rasa macam ketakutan. Dia rasa takut. Dekat sini menunjukkan bahawa dia rasa pelik tu maknanya dia takutlah khifah. Menunjukkan bahawa para rasul mereka pun ada hati dan perasaan. Mereka juga tak Bukan tak takut. Bukan kita kata para Rasul ni, oh mereka ni langsung tak ada takut. Tak, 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 tak. Sebab para Rasul, mereka adalah human. Mereka manusia. Mereka tetap ada perasaan takut. Jadi ketika dia takut, no? menunjukkan apa? Menunjukkan Nabi orang tak tahu itu adalah malaikat. Lepas tu para malaikat pun memujuk Nabi Allah Ibrahim, menenangkan Nabi Allah Ibrahim relax, relax dia kata. Dia kata mereka berkata, mereka ni maknanya para malaikat itu berkata, la takhaf inna ursilna ila qaumi lut. Malaikat kata, ah jangan takut. Wahai Ibrahim. Sebenarnya kami ni diutus kepada kaum Lut. Ya, diutus kepada kaum Lut. Di sini menunjukkan bahawasanya malaikat yang datang rumah Nabi Ibrahim itu adalah malaikat yang sama yang akan pergi ke rumah Nabi Allah Lut. Itu kena tengok ayat lain lah ketika Allah cerita bagaimana datang rumah Lut. Menunjukkan juga Nabi Allah Lut dengan Nabi Allah Ibrahim adalah satu bash. Kita panggil apa? Satu zaman. Ha, tempat yang sangat dekat. Maknanya rumah Ibrahim kan dengan tempat kaum Lut itu sebenarnya tidaklah jauh. Tetapi kaum Lut, Rasul dia adalah Nabi Lut. Ha, kita kita, bela kita belajar sejarah kat situlah. Di sini menunjukkan bahawa Pada malam yang sama uh, Malaikat itu Dia akan pergi Maknanya setelah selesai Ke rumah Nabi Ibrahim Nak sampaikan berita gembira ni Mereka akan terus pergi ke rumah Nabi Allah Lut Jadi kalau tuan-tuan Pernah mengikuti Bagaimana kedatangan malaikat Ke rumah Nabi Allah Lut Tuan-tuan akan dapati Nabi Allah Lut Sangat cemas Haa uh dia sangat takut kedatangan malaikat ke rumah dia. Dia sebenarnya sebenarnya Nabi Allah lu pun dia tak tahu itu adalah malaikat sebenarnya. Uh, malaikat diam diri. Uh, dia, dia tak beritahu mereka ni malaikat. Tapi orang-orang kampung Nabi Allah lu telah kepung rumah lu. Dia panjang cerita dia. Uh, malaikat tengok dulu kaum lu ni buat apa. Lepas tu mereka tengok lu ni lu ni dia apa tindakan dia ambil. Lepas peristiwa itu barulah malaikat ini memberitahu mereka itu adalah siapa. malaikat yang datang rumah Nabi Allah Ibrahim inilah yang akan membinasakan kaum Nabi Allah Lut yang kita telah pelajari pada sebelum ini pada tajuk kelas lainlah. Ya berlaku pada waktu subuh apabila terbitnya matahari. Jadi okay, ini maklumat selinganlah untuk menunjukkan kenapa pula malaikat ni pergi ke rumah kaum kaum Lut. Ah ha, maknanya Nabi Ibrahim dengan Nabi Lut ini mereka adalah satu zaman. Okey, cuma cuma tidak ada mana-mana fakta sama ada ayat Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut kan hubungan kekerabatan antara Nabi Lut dengan Nabi Ibrahim. Tidak ada fakta yang menunjukkan Lut dengan Ibrahim tu ada hubungan kekerabatan. Cuma Nabi Allah Lut dia beriman dengan Nabi Allah Ibrahim. Faham tak? Dan Nabi Allah Lut ini juga adalah orang yang mengikuti Nabi Allah Ibrahim berhijrah daripada Iraq keluar pergi ke Palestin. Nah, itu cerita selingan lah. Okey, sebab cerita ni dia sonok petang-petang ni kan. Tidak ngantuk kita petang-petang ni. Okey, jelas ya? Okey. Selepas Nabi para malaikat mengatakan, uh, memujuk Nabi Allah Ibrahim janganlah takut kami ni malaikat sebenarnya nak dihantar kepada kaum Nabi Allah Lut. Kan? Walaupun tak sebut perkataan mereka ni malaikat tapi mereka, Nabi Allah Ibrahim faham perkataan ursilna diutuslah. Okey. Masa tu isteri Nabi Allah Ibrahim dia ada kat situ. Maknanya peristiwa ni berlaku, Nabi Ibrahim dia tak tahu lagi pun dia akan dapat anak. Dia, Allah tak bagi tahu lagi sebenarnya. Oh. Kita akan baca ayat 71 dekat hujung baru kita akan tahu. Maknanya Nabi Allah Ibrahim dia dapat info pertama apa? Dia dapat info pertama malaikat yang datang tu juga nanti akan pergi kepada kaum Lut. Ketika mana isteri Nabi Allah Ibrahim dengar berita tu dia buat apa? Nah, dia kata kalau kita baca pada ayat itu, Tuhan kata Allah Allah berfirman, wa muraatuhu qaimatun fadhahikat. Allah kata sedangkan isterinya, maknanya isteri Nabi Allah Ibrahim, pada ketika itu dia sedang berdiri. Ya, di dalam rumah tu kan. Lalu dia tersenyum. Tersenyum ni fadhahikat maknanya dia ketawa. Dia gembira dia gembira bukan isu anak dia akan dapat anak ha, dekat dalam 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 kurungan tu kita dah letak dah jawapan dia isteri nabi Allah Ibrahim kalau kita letakkan nama dia Sarah kan sebenarnya dia happy sangat sebab apa sebab dia happy kerana dia tahu kaum Lot ini tak lama lagi akan dibinasakan bukan dia gembira tersenyum kerana isu anak tu kerana isu dia nak dapat anak belum lagi Allah bagi tahu. Lepas tu barulah malaikat tu menyampaikan berita. Dia kata apa? Fabashshurna <tuh> bi Ishaq wa mi wara'i Ishaq Yaqub. Ah ada dua nama kat sini. Pertama adalah Ishaq yang kedua adalah yaqut. Jadi setelah para malaikat ni mendapati oh Nabi Allah Ibrahim dah tenang dah tak takut dia tengok isteri dia pun dah tahu mereka ni siapa maka maka kami pun memberitakan berita gembira kepadanya. Ah ha, dekat sini point dia memberitakan berita gembira kepadanya. Bahawa apa? Dia akan mendapat seorang anak namanya adalah Ishaq. Dan selepas Ishaq itu, dia akan mendapat seorang cucu namanya adalah Ya'qub. Siapa tak gembira? Kan? Mestilah Uh, maksudnya berita gembira yang Allah nak bawa sangat menggembirakan bahawa isteri Nabi Allah Ibrahim dia akan dapat anak namanya Ishak dan Ishak tu pula nanti akan mendapat anak namanya adalah Yaqub. Ya, maknanya nak isteri Nabi Allah Ibrahim Allah bagi tahu dekat dia berita gembira bukan saya dapat anak tapi dia akan dapat cucu. Okay. Di sini menunjukkan apa? Ishaq ada anak namanya Ya'aqub. Isteri Nabi Allah Ibrahim ni pun dia terkejut. Lah. Kenapa dia terkejut? Sebab dia kata apa? Dia kata Qalat ya wailatah A'alidu uh, wa ana ajuz wa hadha wa hadha ba'li ba shaykh inna hadha la shay'un ajib ajib ni ajaib lah uh, kita orang Melayu ambil dari Al-Quran kalau kata ajib ajaib <laughs> uh, lepas tu tengok isteri kata apa isteri dia pun cakap dia kata hai Ajaib keadaan aku ni, dia kata. Ajib, dia kata. Adakah aku akan melahirkan anak sedangkan aku sudah tua? Ha, sudah tua. Dan suamiku ni pula dah tua. Sesungguhnya, ha, kejadian ini satu perkara yang sangat menghairaikan. Yelah kan? Bukan bukan bermakna mereka menafikan kekuasaan Allah tapi normal sebagai manusia dia akan rasa macam terkejutlah sebab umur dah tua dah dah tua dah kalau orang perempuan kata kalau seorang perempuan mungkin dah nompah dah tua kan macam mana dia boleh melahirkan anak suami dia pun dah tua dah para malaikat itu memberikan jawapan para malaikat tu kata apa malaikat tu kata qalu ata'jibin min amrillah Malaikat itu berkata, "Apakah engkau boleh berasa hairan terhadap perkara yang ditetapkan oleh Allah?" Lepas itu para malaikat mereka mendoakan keluarga Nabi Ibrahim dan isterinya termasuk anak-anak dia di kalangan orang yang dapat rahmat. Apa doanya? Mereka mengatakan memanglah rahmat Allah dan berkatnya Allah melimpah-limpah kepada kamu wahai ahli rumah ini innahu hamidun majid ha, kalau kita baca ekor tu lagi seronok bacaan dia Allah kata apa malaikat kata apa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid ha, ni lafaz yang hujung ni tuan-tuan puan ya ini adalah dalil yang menunjukkan bahawa Nabi Ibrahim ini adalah orang yang Allah berkati termasuk ahli keluarga dia. Sebab tu dalam solawat dan salam yang kita baca, kita akan jumpa didoakan apa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kan kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim patut kan kita doa berkat kan wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali ibrahim innahu majid ayat inilah di antara dalil yang menunjukkan bahawa keluarga nabi allah ibrahim itu adalah keluarga yang allah memberi rahmat dan allah memberkati mereka jadi itulah sedikit sebanyak maklumat ringkas pada membuktikan bahawasanya memang ada di kalangan para malaikat yang tugasnya menyampaikan berita gembira kepada orang yang beriman. Okey, kita tengok kisah Nabi yang kedua, iaitu kisah Nabi Allah Nabi Allah Zakaria alaihi salam. Cerita Nabi Allah Zakaria ini ada beberapa ayat yang lain, tapi kita tengok ayat salah satu ayat yang menyebutkan tentang Nabi Zakaria boleh mendapat anak. Kita sedia maklum ya bahawa Nabi Zakaria inilah yang telah menjaga Maryam alaihissalam. Maknanya Nabi Allah Zakaria inilah pengasuhnya Maryam alaihissalam. Semasa Maryam masih lagi kecil. Jadi kita pun pernah belajar bahawa Maryam ini ada keajaiban yang berlaku kepada Maryam adalah setiap kali uh, Nabi Allah Zakaria masuk ke mihraf tempat Maryam berada tu, didapati makanan sudah tersedia ada di hadapan Maryam alaihi salam. Selepas Maryam memberitahu makanan itu dari Allah. Lepas tu Nabi Allah Zakaria ni dia rasa tajuk, dia rasa macam eh hey, dia dia, dia merasa bahawa Allah Taala ni dia boleh buat apa saja sejurus selepas itu Nabi Allah Zakaria terus dia berdoa. Inilah doa dia dalam surah al abran ayat 38-39. Allah kata hunalika da'a kariya rabbah ketika itu kenapa ada kenapa ada isu ketika itu menunjukkan bahawa Nabi Allah Nabi Allah Zakaria sebelum dia jaga Maryam pun dia memang tak ada zuriat seorang anak pun tak ada tapi kenapa ada perkataan hunalika kenapa ada perkataan ketika itu. Jadi kalau tuan-tuan nak tahu, tuan-tuan kena tengok ayat sebelum 38. Kenapa ketika itu? Ketika itu bermakna ketika dia melihat di sisi Maryam tu ada makanan. Sedangkan tak ada siapa-siapa pun sediakan. Kan? Menunjukkan bahawa Allah Ta'ala ni berkuasa nak beri apa saja. Oleh kerana dia melihat keajaiban itulah Nabi Allah Zakaria ketika itu dia berdoa kepada rabb Dalam momen dalam saat-saat dia, dia iman dia tengah meyakini, bukan dia tak yakin. Berarti maksudnya tahap paling klimat dia tengok Maryam ada makanan tu, kan? Maka dia pun berdoa kepada Allah. Dia kata apa kepada Allahnya? Dia kata qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a dia kata wahai rabbku kurniakanlah kepadaku dari sisimu zuriat zurriyah zurriyah bukan bermakna ramai anak zurriyah dekat sini merujuk kepada seorang saja anak tayyibatan tayyibatan Uh, seorang keturunan zuriat yang baik, yang baik juga membawa makna yang diberkati. Inna kesenian doa. Sesungguhnya engkau sentiasa mendengar doa pemohonan. Okey, saya tidak mahu uh, mengulas uh, tentang doa ini kerana apa? Kerana kita telah membincangkan doa ini sebenarnya pada kuliah bersiri tajuknya adalah doa-doa yang terbaik di dalam Al-Quran. Kuliah bersiri tentang doa-doa yang terbaik ini telah pun selesai. Kita pelajari boleh lihat di dalam rakaman di FB Akademi Tadabul. Okay. Selepas Nabi Allah Zakaria berdoa kepada Allah, maka Allah Ta'ala buat apa kepada beliau maka Allah Ta'ala mengatakan fanadatuhumul fanadatuhul malaikatu lalu baginda iaitu Nabi Allah Zakaria diseru dipanggil oleh para malaikat ketika dia sedang berdiri berdiri qaimun tu dia sedang salat fil mahram dia tengah ber bersolat di mihrab. Nabi Allah Zakaria dia ada satu mihrab di rumah dia. Jadi ketika dia mendirikan solat di situ, maka para malaikat menyampaikan berita. Berita apa? Malaikat mengatakan annallaha dia, dia punya. Ya dekat sinilah. لَقَدْ أَنَّ اللَّهَ يُبَشِّرُكَ بيحيى مُصَدِّقًا بِقَلْبِ كَلِمَةٍ مِنَ اللَّهِ وَالسَّيِّدَةِ وَحَصُورًا وَنَبِيًّا مِنَ الصَّانِعِينَ كَلَقَدْ تَلَقَّى يُبَشِّرُكَ أَكِيدَ بَكَرْكَتِكَ دَرْسَ Maka para malaikat mengatakan, Wahai Zakaria, sesungguhnya Allah memberikan khabar yang menggembirakan engkau, iaitu engkau akan mendapat Yahya. Ha, mendapat Yahya. Maknanya mendapat apa? Mendapat anak. Namanya adalah Yahya. Lepas tu dalam masa yang sama, para malaikat menyebutkan karakter Yahya. Yahya tu nanti dia ni siapa? Ha, dia sebut apa sifat Yahya? Yang mana para malaikat mengatakan Yahya ini yang akan membenarkan kalimah da yang daripada Allah yang akan menjadi uh, okay kejap uh, ni satu yang ni Yahya ni sifat dia apa? dia akan membenarkan kalimah daripada Allah. Ini ciri pertama. Dia membenarkan kalimah dari Allah. Okay, tulis dekat nota. Apa makna membenarkan kalimah dari Allah? Membenarkan kalimah daripada Allah, sebenarnya Nabi Allah Yahya, dia membenarkan ke kelahiran Nabi Allah Isa. Nabi Allah Yahya, dia adalah seorang Rasul yang akan me, uh, yang akan menyokong kepada kelahiran Nabi Allah Isa alaihi salam yang lahir tanpa bapa lah. Dia membenarkan kalimah. Maksudnya kalimah kat situ kalimah apa? Kalau kita baca kisah Nabi Allah Isa, Nabi Allah Isa ini dia kan lahir tanpa bapa. Jadi bagaimana dia lahir tanpa bapa adalah dengan kalimah Allah kun. Kalimah kun fayakun tu itulah yang dikaitkan dengan kalimah daripada Allah. Allah Taala kalau dia berkehendak sesuatu, kalau dia kata kun maka dia akan jadi itulah kalimah yang dimaksudkan. Lepas tu Nabi Allah Ibrahim ni pula, eh, Nabi Allah Yahya ni pula, dia ni sifat kedua apa? Dia akan menjadi ikutan. Ni karakter yang kedua. Nabi Allah Yahya dia akan jadi apa? Wa sayyidan. Wa Sayyid. Dia akan menjadi ikutan. Ikutan dekat situ, okay, tulis apa maknanya menjadi ikutan. Menjadi ikutan dekat situ uh, dikaitkan dengan ilmu, dikaitkan dengan pengibadahan. Menjadi ikutan kepada orang yang datang selepas dia dari sudut fil-ilmi -il wal-ibadah dari sudut ilmu dan juga pengibadatan. Dan dan Nabi Allah Yahya ini juga sifat dia yang ketiga yang Allah bagi tahu kepada bapaknya Zakaria sebelum dia lahir lagi bahawasanya Nabi Allah Zakaria ini adalah wahasura wahasura tu maknanya dia ni adalah mampu menahan hawa nafsu terhadap wanita. Kalau kita baca tafsir uh, At-Tabari mengatakan memang Allah uh, Allah uh, tahan hawa nafsu dia terhadap para wanita. Itu yang ketiga. Dia panggil hasura Dan yang keempat wanabiyam minafalihin dan dia yang keempat Allah bagi tahu kepada nabi Allah Zakaria bahawa anak dia Yahya tu pula dia akan jadi apa dia akan menjadi seorang nabi di kalangan orang-orang yang saleh itu yang keempat dapat tak maklumat ni jadi kalau nak baca kisah nabi Allah Yahya kena merujuk salah satunya maklumat ini yang mana Nabi Allah Yahya belum lahir lagi tapi Allah dah bagi tahu awal-awal kepada Nabi Allah Zakaria melalui malaikat-malaikat yang telah Allah utuskan untuk menyampaikan berita gembira dia akan memperolehi anak namanya adalah Yahya. Okey, kalau dalam al-Quran dia yang empat tu dekat mana tahu? Yang empat tu dekat sini. Okey, yang pertama dekat sini. Yang pertama di sini. Mufaddiqam bi kalimatim minallah. Ini yang pertama. Yang kedua dekat mana? Wa sayyida. Ha, ini yang kedua. Menjadi ikutan tu. Yang ketiga apa? Wa hasura. Ha, yang ini yang menang nak unap. Sudah ada perempuan tadi. Nombor empat apa? Wa nabiyyam minas salihin. Dia adalah Nabi di kalangan orang-orang yang salah. empat perkara. Kita punya poin utama kita dekat sini lah. membawa berita apa? Allah menyampaikan berita yubashiru kabiyah. Yeah. Okay. Selesailah uh, dua contoh tentang kedatangan malaikat menyampaikan berita gembira kepada orang beriman iaitu Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Zakaria. Kita pergi kepada contoh lain. Ha, contoh lain ini semua orang dia layak, dia boleh dapat kedatangan para malaikat. Macam mana tu? apa amal tu. Amal tu adalah amal menziarahi orang lain kerana Allah. Dia buat amal soleh apa? Dia pergi ziarah orang sakit ke, orang tak sakit ke, dia pergi ziarah alim ulama ke, dia pergi ziarah kawan baik dia ke, dia pergi ziarah. Kan? Jadi apabila dia pergi berziarah menziarahi orang lain, dia ziarah pak cik dia ke, dia ziarah adik beradik dia ke, kerana Allah. Kerana Allah, apa kelebihan dia? Kelebihan dia itulah dikaitkan dengan tajuk yang kita bincangkan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada sosok ada seorang yang dia menziarahi saudaranya yang berada di tempat yang lain. Kemudian Allah Ta'ala, ini dalil dia. Allah Ta'ala mengutuskan para malaikat untuk mengawasinya di tengah perjalanan. Allah kata, فَأَرُفَدَ اللَّهُ لَهُ عَلَى مَدْرَجَتِهِ مَلَكَتْ Dekat sini, dia bukan malaikat-malaikat tetapi satu je malaikat. Allah hantar Uh, maafkan saya. Ini bukan ramai malaikat. Saya minta Tuan-Tuan Padam dekat kalimah para. Ni. Bukan para. Tapi satu je malaikat. Allah hantar malaikat. Okey. Untuk apa? Untuk memperhatikan orang tadi. Bukan perhati saja. Uh, para malaikat tu. Dia akan menyampaikan berita dari Allah kita tengok uh, apa kata apa apa apa, apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah malaikat itu bertemu dengan orang itu maka malaikat itu bertanya dia tanya engkau nak ke mana ni dia tanya maka dia menjawab dia kata kalau ikut pada hadis tu dia tanya aina turidu ah uh, engkau ni nak pergi mana maka orang yang pergi ziarah tadi itu dia kata uridu akhan li fi hadhihi alqaryah dia kata aku ni nak pergi ziarah saudaraku yang tinggal dekat kampung ini malaikat bertanya lagi kepada dia hal alayhi min apakah engkau ada imbalan yang engkau harapkan daripadanya. Maksudnya malaikat tanya, engkau nak pergi ziarah uh, saudara engkau dekat kampung tu, engkau ada sebab apa-apa ke? Kau dekat pentingan peribadi apa ke? Para malaikat tanya. Lelaki tu jawab, lah tak ada dia kata. Uh, tapi kenapa dia nak pergi ziarah saudaranya tu? dia kata ghayra anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla dia kata tak dia kata aku pun tidak ni maksudnya apa tak ada sebab apa-apa pun bukan nak projek ke bukan nak dapat apa-apa tak dia kata melainkan aku ingin mencintainya kerana Allah semata-mata dia kata aku pergi ni dia kata memang cinta kerana Allah sebab dia tu saudara aku. Pergi makna kerana cinta. Lalu para malaikat itu berkata. Malaikat tu menyampaikan inilah berita gembira dia sebenarnya. Apa dia? malaikat mengatakan, sesungguhnya aku, aku tu malaikat, adalah utusan Allah untuk jumpa engkau. Dan sesungguhnya Allah telah mencintai engkau sebagaimana engkau mencintai saudaramu kerana Allah. Hadis riwayat Muslim. Apa berita gembira yang malaikat tu nak sampaikan? Berita gembiranya adalah malaikat bagi tahu kepada lelaki itu bahawa Allah telah cinta dia Sebagaimana dia telah mencinta saudara dia kerana Allah Jadi berita gembiranya apa? Mendapat cinta dari Allah SWT Hadis ni menunjukkan bahawa memang ada malaikat tu datang Tapi kita taklah dengar suara malaikat tu Janganlah tuan-tuan Uh, faham hadis ni menunjukkan setiap pada kita ziarah Tak pernah apa ada malaikat datang sampaikan berita Hadis ni adalah hadis yang menunjukkan kepada motivasi Macam kita belajar kalau kita duduk majlis zikir Kan ada malaikat turun kan Kita tak nampak pun malaikat ni Memanglah kita tak nampak malaikat sebab Nama pun dia makhluk yang raib Benda yang raib Kita tak nampak Tapi memang ada malaikat yang Allah hantar Malaikat hantar, memberi gembira kepada siapa-siapa yang pergi ziarah saudaranya di kampung kan. Dia terpaksa ambil masa berjam, jam pula. Lepas tu bertetap. Lepas tu pula ambil masa dia, rehat dia. Tapi dia pergi kerana Allah. Mungkin kerana dia tu saudara dia, mungkin adik dia, mungkin kakak dia, mungkin kawan baik dia, mungkin orang tu dia ziarah tu kerana dia ulama dan sebagainya. Tapi karena Allah, bukan kerana sebab yang lain. Maka berita gembiranya Allah pun akan mencintai orang itu. Apa makna mencintai? Allah mencintai, mari kita baca penerangan daripada Al-Imamu An-Nawawi. Al Sikit lagi, nanti kita akan uh, tamatkan. Imam Nawawi rahimahullahu taala alaih ketika dia mengomentari hadis yang pergi ziarah uh, saudaranya tadi itu kata para ulama cinta Allah kepada hamba-Nya. Kan tadi malaikat kata Allah mencintai engkau kerana engkau mencintai saudara engkau kerana Allah. Apa makna cinta Allah? Bererti rahmatnya Allah kepadanya. Redha Allah ke atasnya ya, redha Allah ke atasnya serta kehendaknya memberikan kebaikan untuknya. Sayang Allah kepada hamba itu membawa maksud Allah nak bagi rahmat kepada dia. Allah redha akan tindakan dia tu dan Allah nak bagi dia pelbagai kebaikan. Kata Al-Imam Nawawi rahimahullah. Dia kata fi hadzal hadithi fadlul mahabbati fillahi ta'ala. Dia kata hadis ini mengandungi tolong tambah huruf n saya tertinggal. Hadis ini mengandungi eh mengan, mengandungi beberapa faedah iaitu keutamaan cinta kerana Allah. Kenapa? Kenapa faedah? Apa faedah kalau kita cinta saudara kita kerana Allah? Kerana ia merupakan sebab, maknanya penyebab Allah mencintai hamba-Nya. Okey? Jelaskan sini. Jadi ini hadis yang kempen kita. Yang galakkan kita sunnah Nabi supaya pergi menzarahi orang lain. Jangan kalau kita tak ada kerja apa-apa daripada kita asyik shopping sini sana kan. Kalau tuan-tuan ada waktu pergi berjalan bercuti, cuba penuhkan jadual. Kan on the way nak balik dari bercuti ni kita tengok siapa ada rumah dalam perjalanan kita boleh singgah. Mungkin pak cik, mungkin mak cik ke, mungkin sepupu kita ke, mungkin adik-beradik kita buat jadual ataupun on the way kita nak pergi ataupun kita tak nak pergi bercuti memang kita nak pergi ziarah je. Ha, dua hari tu kerja kita sebab ramai orang dia tertinggal kelebihan ini. Kita hanya utamakan kadang-kadang kita diri-diri kita je. Kita duk fikir diri kita je nak pergi bercuti dan sebagainya kan. Tak apa. Ha, kalau bercuti tu boleh bagi ketenangan, kebahagiaan tak apa. Tapi apa kata kalau kita ambil waktu dalam perjalanan pergi ziarah sana saudara kerana Allah dia akan dapat fadilat yang sangat besar Allah cinta ni ya Allah ya satu benda fadilat yang sangat besar yang di, yang patutnya dikejar oleh orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita tutup uh, perkara ini dengan kisah Khadijah Ha, maknanya, kisah yang perkara ke-19 tadi kan, Allah bagi berita gembira tu, kita tengok kisah Khadijah radhiyallahu anha. Masya Allah, kisah Khadijah. Khadijah ni, aa, kita tengok ya, kata Abu Khadarah radhiyallahu anhu, dia kata, pada suatu ketika Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkata yang ini sebenarnya Hmm, ada kaitan dengan ketika Nabi berada di Gua Hira. ketika Nabi duduk berseorangan di Gua Hira. Kejap. Ah, nanti saya nanti izinkan saya minggu depan nanti saya beri jawapan semula. Bila peristiwa ni maksudnya ketika Nabi berada dalam situasi apa? Malaikat datang, Jibril datang. Pada satu ketika Jibril datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata. Jibril kata apa? Wahai wahai Rasulullah. Ini Khadijah datang kepada engkau membawa bekas yang berisi lauk makanan dan minuman. Ha, dekat dalam hadis ni. Ina'un, ina', ina ni adalah bekas makanan tak tahulah sama ada mangkuk bertingkat ke tapawe ke ah, kita tak tahu lah tapi inaun bekas makanan yang dalam bekas makanan tu dia ada fihi idamun dia ada lauk ataupun hadis tu kata ta'amun makanan ataupun dia adalah minuman hadis di sinilah satu-satunya hadis yang boleh menunjukkan kepada sifat isteri kewanitaan ini adalah memasak. Faham tak maksudnya? Kan, kalau kita cuba cari dalil. Ada tak tugas perempuan ini memasak? Quran cakap tak tugas isteri ini adalah memasak? Dalam hadis ada tak kata tugas isteri ini termasuk kalau lah kita senaraikan kan? kalau kita senaraikan apa tugas, apa hak isteri kepada suami? Ada tak kata isteri selain pada isteri kena taat pada suami kan? Ada tak dia kata isteri tu perlu memasak, makan, minum, basuh, baju semua tu? Tak ada. Ya. Jadi dari mana datang perempuan mesti kat dapur. Perempuan mesti kat dapur. Sebab tu kita kena melahirkan chef-chef lelaki. Sebenarnya lelaki ni pun sebenarnya kena masak. Ah ha, bukan perempuan saja tetapi lah adatnya kan orang kata orang perempuan lah kan ibu yang memasaknya ha, jadi ini di antara dalil lah yang menunjukkan memang sifat isteri itu dia memanglah yang menyediakan makanan seperti mana Nabi SAW yang Aisyah sediakan bekal untuk dia jadi malaikat kata kepada Nabi Nanti kalau dia datang, tolong buang N ya, saya, ter saya tersalah tulis. Kalau dia datang nanti, kata para malaikat, sampaikan ia salam kepadanya dari Tuhannya dan juga daripada ku. Ha, dekat sinilah dalil yang digunakan untuk kata, di mana dalil kata amalan sampaikan salam, sampaikan salam. Contohnya kalau lah kalau lah orang tanya kan, mana dalil kata kita boleh kirim salam ke dia salam? Kau orang kata kan, nanti kalau balik kampung ke salam kat maklum tu. Kan? <tuh>, kan. Jadi dekat mana dalil yang kirim salam tu? Inilah hadis dia. Salah satu hadisnya yang ni. Sebab malaikat Jibril sendiri telah mengirimkan salam dari Allah. Tengok ya. Allah menyampaikan salam kepada Khadijah melalui malaikat jibril kemuliaannya khadijah ni ya orang yang awal-awal memeluk Islam orang yang kuat menyokong dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam betapa hebatnya khadijah ni Allah kirim salam kita kalau Allah kirim salam dekat kita ya Allah satu nikmat yang sangat besar jadi Allah bagi dekat bagi dekat Nabi Muhammad nanti kalau khadijah datang sampaikan salam dari Allah untuk dia dan daripadaku kata Jibril. lepas tu ha, dekat sinilah dia punya dalil untuk kita belajar ni. Bagi tahu dekat dia dia dapat berita gembira apa dia disediakan sebuah rumah untuk ni di syurga yang dibuat daripada mutiara. di sinilah menggunakan dalil bahawasanya malaikat itu ada ditugaskan oleh Allah untuk menyampaikan berita gembira. Seperti mana Siti Khadijah, Allah Taala hantar Jibril supaya sampaikan berita gembira kepada Khadijah. Tapi melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang Khadijah itu dia akan mendapat syurga sebuah rumah di dalam syurga yang dibuat daripada al-luqluq dia panggil min qasabin al qasabin tu maknanya adalah apa adalah daripada lulu daripada mutiara hadis riwayat bukhari dan muslim jadi moga-moga uh, beberapa cerita-cerita ini menunjukkan bahawasanya malaikat ini ada ditugaskan oleh Allah untuk apa? Menyampaikan berita bergembira kepada orang yang beriman. Wallahu ta'ala a'la, ala bisawab. Okay, kita habis dah. Yang kita belajar untuk perkara yang ke-19. Dapat dalam puan dalil dia? Uh, sebab tu tuan-tuan dan puan belajar ya. Tuan-tuan belajar sesuatu. Belajar tu maksud saya adalah kalau kita nak cerita tentang perkara gaib benda yang kita tak nampak dengan mata kasar kita benda yang akan datang ke sebagainya seperti malaikat maka kita tidak boleh memperkatakan mana-mana fakta malaikat ia mesti disandarkan kepada nas kepada dalil sama ada al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam okay. habis yang ke-19 kita pun dah 3.40 petang maksudnya kita dah 1 jam 10 minit okay. mungkin kita uh, berhenti di sini kita akan sambung insyaAllah nanti pada uh, minggu hadapan ya. dengan siri yang ke-18 kita akan kupas nanti perkara yang ke-20 para malaikat ni ada yang lain ditugaskan pergi ikut orang beriman itu berperang. Mereka menjadi tentera kepada orang yang beriman. Dia pun join pergi berperang, berperang bersama orang beriman. Nanti kita akan bincang tentang perang Badar. Kita akan cerita tentang perang apa perang Khandaq perang yang digali parit. Ya, kita buat satu contoh, dua contoh. Lepas tu insya-Allah minggu depan kita akan belajar tentang ada malaikat ni Allah tugaskan kerjanya menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada nabi ini di apa-apakan oleh orang-orang Quraisy. Jadi dua maklumat ni, perkara 20 21 ni dia memerlukan ulasan yang agak panjang juga. Jadi kita berhentilah pada saat ini. InsyaAllah nanti kita sambung pada minggu hadapan. Sebelum kita tangguhkan, ada sebarang kemuskilan, ada sebarang maklumat yang tuan nak kongsikan, sama-sama kita dapat manfaat. Ada ke? Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Ah, saya nak kongsi je semalam ada belajar surah. Ah, ha, surah, surah apa? Ah, ha, surah Ar-Ra'd. Ar, -raq ar -raq tu, okay. Ayat 11 tu cerita tentang apa? Tentang lahu muaqibat. Kita ni ada malaikat yang menjagalah macam yang hafazoh Mungkin itu maksud ha, hafazah tak ustaz? Uh, ada malaikat yang menjaga yang mengiringi untuk, kita lah untuk untuk kita ni buat uh, kebaikan yang memberi manfaat mengelak mudarat uh, yang mencatat baik buruk okey di uh, surah hud ayat berapa tu surah uh, ar-ra'd lah, ayat 11 ayat 11 okey ayat 11 ni kita uh, kita kita dah bincangkan sebelum ni Uh, muaqibat tu dia juga boleh dia adalah uh, berkaitan dengan malaikat hafazah malaikat hafazah okay. malaikat hafazah tu ja hafazah tu saya lupa dalam notasi ni yang keberapa tak silap saya cak cuba tengok saya cuba tengok nota diri satu cak dekat mana malaikat ni cak hmm, ya tengok pada tugasan pada malaikat tu ada Uh, menjaga anak Adam menjaga anak Adam nota nombor kejap uh, dia lupa tapi ya yeah, muakibat dekat situ cara nak faham dia kena tafsirkan dengan ayat lain adalah dia adalah malaikat hafazah malaikat hafazah ni pula uh, para ulama mengatakan ia yeah, ia yeah, Bukanlah malaikat rakyat itu ada mengatakan dia termasuk rakyat itu. Mm -hmm. Ada yang ada yang mengatakan dia bukan. Dia memang malaikat yang menjaga kita uh, daripada kemudaratan. Mm. Kalau kita baca dalam tafsir... kemudaratan tu maknanya uh, kalau orang tanya sekarang, uh, kalau macam tu, kenapa masih ada orang kena COVID-19? betul tak? Ah ha, kenapa masih ada orang yang terkena COVID-19 tu? Jawapan dia adalah apabila Allah Taala nak me, apabila Allah Taala nak menjatuhkan suatu kemudaratan, maka malaikat tadi tu dia, dia dah tak jaga kita dah. Ha, ah tak maksudnya kalau Allah tentukan orang tu akan kena, akan kena mudarat, malaikat tu akan berlepas diri pada dia saya jap saya rasa nota nombor 9 10 kejap. Kalau nota nombor 10 tu rasanya macam ada. Ah, tapi dia bukan dia bukan wallahu alam sebab yang mendorong buat baik tu uh, dia maklumat lain dia adalah malaikat yang lain. Aha. Okey okey. ialah ah, ah, wallahu taala secara secara muktamad yang Allah tapi betul yang malaikat muaqibat tu adalah malaikat hafallah Hmm, quite, quite. okay, okay, okay. ah, wa fikum barakallah eh, Malaikat hafaz Okay, ada perkongsian yang lain Jazakallah Jazakillah khairah atas perkongsian <SPS> <Semosian> tadi Ada yang lain tak? Ada pertanyaan yang lain Okay, kalau tak ada uh, Kita Jumpa insyaAllah pada Minggu depan Uh, sebelum tu saya ingin memaklumkan bahawa malam ini kalau tuan-tuan ada kelapangan selepas insya' uh, kita dengan siri yang ketiga tajuk kronologi kiamat. Ya, kita akan belajar tanda-tanda kiamat kecil yang akan dibentangkan oleh uh, Ustaz Muhaimin ataupun Dr. Yusuf insya' Allah malam ni tajuknya kronologi kiamat dijemput semua tetera perempuan untuk mengikuti terima kasih sebanyak-banyaknya jazakumullahu khairan kepada tetera perempuan atas uh, komitmen atas usaha yang sangat baik ini atas sokongan atas nasihat atas uh, pandangan tegurannya saya sangat mengalu-alukan ya, sebarang bantuan sebarang uh, nasihat dari tuan-tuan dan puan-puan. Salah silap saya mohon ampun dan maaf jika ada banyak kelemahan sepanjang saya mengendalikan uh, majlis ilmu di juga saya mohon ampun dan maaf. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim wabillahi at-tawfiq wal hidayah wassalam.